gray. Green. Blue. Black. Purple. Red. Green. Brown. Pink. Orange. Blue. Yellow. Yay! Blue. Red. Yay! Yellow. Yay! Pink. Orange. Yay! Green. Yay!
Indigo. Yay! Purple. White. Yay! Brown. Yay! Gray. Black. Yay! Yay! Yeah!
Oh. Red. Yellow. Purple. Blue. Orange. Green. Marine. Red. Green.
blue. Purple. Gray. Orange. Yellow. Light blue. Pink. Black. Red. Orange.
yellow.